Baru-baru ini, Kautim, jenama digital di bawah takaful Malaysia, memperkenalkan dua pelan perlindungan yang menarik iaitu Kautim Car dan Kautim Motor, khusus untuk pemilik kenderaan dan motosikal di Malaysia. Dengan perlindungan yang komprehensif dan harga yang mampu milik, Kautim memudahkan pemilik kenderaan mendapatkan perlindungan yang diperlukan secara dalam talian. Kautim Car menawarkan perlindungan terhadap risiko kemalangan, kebakaran, kecurian serta bantuan bahu jalan dan tunda percuma 24 jam. Manakala, Kautim Motor pula memastikan pemilik motosikal dilindungi sepenuhnya dengan pelbagai faedah tambahan termasuk perlindungan kemalangan peribadi. Nur Azman Zainal, Ketua Pegawai Eksekutif Takaful Malaysia, menegaskan bahawa pelan ini bukan sahaja mesra bajet tetapi turut menyediakan kemudahan ansuran tanpa faedah, diskaun menarik dan perlindungan kemalangan peribadi secara percuma. Semua transaksi dilakukan secara dalam talian menjadikannya lebih mudah dan cepat untuk pengguna. Pelancaran ini adalah sebahagian daripada usaha Takaful Malaysia untuk kekal relevan dalam dunia digital serta menjawab permintaan yang semakin meningkat terhadap perlindungan kenderaan yang fleksibel dan mudah diakses. Nak tahu lebih? Baca artikel penuh di website. Link ada di bio. Jangan lupa guys, like, follow, komen, share untuk video menarik yang seterusnya.